صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oke, dah boleh on kamera semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Saya harap pelajar-pelajar boleh dengar walaupun dalam suasana hujan lebat dan ada petir dan juga kilat. Harap juga pelajar-pelajar membuka kamera supaya tak ditutup dan boleh dicek oleh pihak yang bertugas siapa yang hadir dan siapa yang tidak hadir. Nah, qala al-Habib al-Allama Abu Bakar al-Adni ibn Ali al-Mashhur fi kitabih Mabadi' as-Suluk fi ma'rifati alaqat al-'abd al-mamluk ma'a malik al-muluk ila an qala adabu as-suhbah wal ukhuwah. Adab dalam bersuhbah dan berukhuwah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-mar'u ala dini khalil falyanzur ahadukum man yukhalil. Orang itu akan berada pada agama temannya. Seorang itu akan terpengaruh dengan akhlak temannya. Din diartikan salah satunya din ini artinya agama. Dan din itu juga diartikan al-jaza, balasan. Din juga merujuk kepada pegangan atau moral atau akhlak.
Al-mar'u ala dini khalilih. Seseorang itu akan berada pada pegangan temannya. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka hendaklah seseorang itu memilih dengan siapa ia berkawan. Wa idza talabta rafiqan aw sahiban fara'i wujuda khamsi khisalin fihi. Bila kamu mencari teman atau kawan, maka perhatikan 5 perkara pada orang tersebut. Yani orang yang kita nak jadikan teman dan kawan tu, perhatikan 5 perkara. Kata Al-Habib. Yang pertama, al-ula al-aql. Yang pertama, akal fikirannya. Haitsu la khaira fi suhbatil ahmaq. Kerana tidak ada kebaikan berteman dengan orang yang bodoh. Al-ahmaq, orang yang bodoh. Wa huwa alladhi la yura'i maslahata nafsihi fa kaifa sayura'i maslahata sahibihi. Ahmaq itu adalah orang yang dia tidak dapat memelihara kepentingan dirinya, bagaimanakah ia akan memelihara kepentingan temannya? Ya, ini merujuk kepada arti ahmak. Apa itu arti ahmak? Secara bahasa artinya bodoh. Al-Habib memberikan penerangan lebih jelas. Seseorang yang tidak menjaga kepentingan dirinya, maka bagaimana dia akan menjaga kepentingan temannya? Yani orang yang teman yang perlu kita baik, yang kita perlu berteman dengannya, orang yang ada akal fikiran. Maksud daripada akal fikiran ini orang yang paham apa yang baik untuk dirinya dan apa yang baik untuk temannya, sehingga dia tak akan mengkhianati temannya atau mempermalukan temannya karena kejahilannya kalau kita berteman dengan orang yang jahil. Oleh sebab yang demikian, berteman dengan orang yang pandai, yang berakal, yang sifatnya itu adalah temannya, maka kita berteman dengan dia selamat. Sebab dia tidak akan mengaibkan kita. Bahkan dia akan menjaga kehormatan kita. Apa sebabnya? Sebab kriteria teman yang baik ada kepadanya, yaitu memiliki akal fikiran yang waras. Atsaniyah, yang kedua, sifat teman yang perlu kita pilih. Husnul khuluq, akhlak yang baik. Baginda Rasulullah SAW memberikan perumpamaan tentang orang yang berteman dengan orang yang baik dan orang berteman dengan orang yang tak baik. Bila hadis dinyatakan kalau orang berteman dengan orang yang baik, umpama orang yang dia masuk ke kedai minyak wangi. Emma dia mendapatkan sedikit minyak wanginya, atau dia membeli minyak wanginya, atau dia mendapat bau wangi. Kurang-kurang dapat bau wangi. Ini perumpamaan orang berteman dengan orang yang baik. Walaupun kita tak sebaik teman kita, tapi kita akan harum nama disebabkan oleh kerana dekatnya kita dengan kawan yang baik akhlaknya. Berteman dengan orang yang rosak perangainya, yang buruk akhlaknya, maka umpama orang yang pergi ke kedai welding, emma dia terkena percikan apinya, atau kotor pada pakaiannya, atau ada bau yang tidak sedap pada dirinya, karena berada di tempat yang seperti itu. Oleh sebab yang demikian,
Orang yang berteman dengan orang yang baik, sifat teman kita tuh, yakni kita akan terkesan dan terpengaruh. Kita akan berubah perangai seperti mana teman kita. Kalau teman kita baik, maka kita akan berusaha menjadi baik. Kalau teman kita rosak akhlaknya, rosak tata cara perkataannya, maka kita pun akan terbawa juga dengan perangai teman itu. Faham, Tom? Oleh sebab yang demikian, orang kalau berteman dengan orang yang tidak menjaga mulutnya, suka caci maki orang, maka mau tak mau pun dia akan terbawa dengan caranya. Disebabkan berteman dengan orang yang suka tukang caci maki orang. Yang kasar dalam tutur katanya, kalau kita berteman dengan dia, sedar atau tidak, kita akan terpengaruh dengan cara pembawaannya yang kasar. Nah, yang ketiga, as-salahu wa taqwa. Orang yang berteman, yang perlu kita pilih sebagai teman adalah as-salahu wa taqwa. Teman yang salah wa taqwa. Kalimat salah dan taqwa ini merujuk kepada, kalau husnul khuluq itu lebih general, ya, lebih kepada perangai, sikap dan juga akhlak. Kalau salah dan taqwa merujuk kepada ibadah. Orang tersebut jaga ibadah atau tidak? Kewajibannya dijaga atau tidak? Larangan Allah itu dilanggar atau tidak? Dalam ibadah istiqamah atau tidak? Oleh hadza di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, al-akhilla yawma idzin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Orang bersahabat di dunia nanti akan saling bermusuh kecuali orang-orang yang bertakwa, yakni orang yang berteman dengan dasar takwa, berteman dengan orang-orang yang bertakwa, maka tidak akan bermusuh nanti di akhirat. Ini pun juga sifat kriteria kepada teman yang perlu kita untuk bersahabat dengannya. Sejauh mana dia jaga perintah Allah, sejauh mana dia meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, karena itu adalah hakikat ketakwaan kepada Allah, yang melakukan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Yang keempat, al-adab fil ilm. Bertemanlah kepada orang yang dia beradab ketika mencari ilmu. Datang on time, kitabnya dijaga, tak dicampak macam itu. Ilmu yang ada padanya diamalkan. Ilmu yang dipelajari disampaikan, dikongsi kepada orang, tidak kedekut untuk share ilmu yang ada. Adab kepada ilmu. Dan yang kelima, al-khamisatu az-zuhdu fid dunya. Zuhud di dunia. Ini kriteria teman yang perlu untuk dipastikan kepada teman yang kita nak berteman dengannya. Fa idza ijtama'atil khisal al-khamsa fi sahibin falzamhu wa ahsinil muamalah ma'ahu. Kalau terhimpun 5 perkara tadi di atas pada seseorang, maka lazimkanlah kamu berteman dengannya. Wa ahsinal muamalah ma'ahu, dan perelokkanlah pergaulan kamu dengannya. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mastahabathnani qattu illa kana ahabbahuma ila Allah azza wa jalla arfaqahuma bi sahibih. Baginda Rasulullah bersabda, tidak ada 2 orang yang bersahabat melainkan yang paling disenangi oleh Allah daripada keduanya adalah orang yang paling berlemah lembut kepada temannya, yang terbaik kepada temannya. 2 orang bersahabat yang paling mulia di sisi Allah dan disenangi oleh Allah adalah orang yang paling baik dengan temannya.
Dengan demikian bersahabat ini ada hubung kait rapat dengan kasih sayang Allah kepada orang yang bersahabat. Sehingga di dalam persahabatan bukan hanya orang itu mendapatkan manfaat melalui persahabatan sahaja, namun mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sikap kita kepada teman kita itu mengundang kasih sayang Allah kepada kita. Siapa di antara dua orang bersahabat ini yang paling baik kepada sahabatnya, itulah yang paling baik di sisi Allah. Paham toh? Dengan demikian kalau kita bersahabat dengan sahabat yang baik, walaupun kita nampak kita lebih banyak berbuat kebaikan kepadanya berbandingkan dia berbuat baik kepada kita. Dia orang baik, tapi kita selalu lebih baik daripada dia. Jangan menuntut apa-apa balasan daripada orang, daripada sahabat kita tu. Karena balasan daripada Allah kepada sahabat yang paling baik kepada sahabatnya lebih besar daripada apa yang ia lakukan tu kepada sahabatnya. Faham tom? Hadha hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa min syuruti suhbati ma yali. Syarat-syarat persahabatan itu yang pertama, al-itharu bil mali 'indal hajah. Al-ithar mendahulukan pada harta saat diperlukan. yakni kalau kita melihat sahabat kita, teman kita memerlukan bantuan daripada kita, maka dasar persahabatan itu kita dahulukan dan kita utamakan dengan kita membantu sahabat kita yang susah dengan harta kita. Kita lebih mendahulukan nilai persahabatan berbandingkan nilai harta. Kita lebih mendahulukan kasih sayang kepada sahabat berbandingkan sukanya kita kepada harta. Ini syarat as-suhbah, syarat persahabatan yang dengan sahabat yang baik tentunya. Yang kedua, al-mubadaratu ila ta'awuni wa husnut tafahum. Bersegera untuk saling membantu-membantu dan saling memahami. Dalam hal yang baik, kita saling bantu-membantu. Dalam hal yang kita berbeza selera, berbeza pandangan, kita saling menghormati dan saling memahami. Padahal yang kita tak suka, kalau ianya memungkinkan bagi kita untuk mencari kemungkinan dan keuzuran, maka kita perlu mencari kemungkinan dan keuzuran. Contohnya, kita lama tak dihubungi oleh sahabat kita. Contohnya, kita tak dijemput dalam majlis di rumah sahabat kita. Di sini kita perlu untuk mengambil konsep mencari kemungkinan. Mungkin lupa, tak perasan, terlepas pandang. Mungkin nomornya hilang, tak dihubungi. Cari kemungkinan demi kemungkinan. Untuk sahabat yang baik, kita perlu memahami, mengedepankan pemahaman, tidak mencari daripada sesi negatifnya. Carilah untuk saudaramu itu walaupun sampai 70 kemungkinan. Yakni kalau ada hal-hal yang berlaku kepada kita daripada teman kita yang kita tak suka, kalau kita tahu teman kita ini memang teman yang baik, cari kemungkinan-kemungkinan yang boleh berlaku. Pada masa yang sama, dalam hal-hal yang baik, kita jangan lambat untuk memberikan pertolongan dan bantuan. Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajatih. Barang siapa yang dia menghulurkan bantuan kepada saudaranya, maka Allah akan hulurkan bantuan kepadanya. Hadza berkenaan dengan yang kedua, syarat-syarat persahabatan. Selain daripada
kita bersifat pemurah dengan harta untuk kawan kita yang memerlukan, dan kita bersegera untuk menawarkan bantuan. Jangan tunggu teman kita minta bantuan, tapi kita perlu offer. Faham dong? Yang ketiga adalah kitmanus sir, menyembunyikan rahasia teman. yakni hal-hal yang personal yang dia atau kawan kita tak mahu orang lain tahu, maka kita kena sembunyikan dan tak boleh mendedahkan kepada orang lain. Faham dong? Hal-hal yang kawan kita ada sesuatu yang tak mau dikongsi kepada orang lain, dikongsi dengan temannya sendiri. Mungkin cerita-cerita tertentu, kisah-kisah yang pernah dahulu berlaku. Faham dong? Maka tak boleh untuk didedahkan kalau kawan kita tadi itu tak suka untuk didedahkan. Termasuk berhati-hati dalam share gambar dengan kawan. Bila kawan kita dalam keadaan yang mungkin tak mau dilihat orang, contohnya tidur dalam keadaan mulut terbuka, contoh, ambil gambar di share. Tak boleh. Ini perlu dijaga kehormatannya, jaga rahasia teman kita. Dalam berguraulah tanpa menyakiti orang lain, tanpa menodai marwah orang lain, tanpa mengaibkan orang lain, dan berguraulah dengan gurauan yang jujur dan tidak tipu. Kitmanus sir, menjaga rahasia. Faham dong? Satrul aib, yang keempat, menutup aib. Dan ini tidak boleh mendedahkan aib kawan kita. Apa yang berlaku, yang kita sebagai kawan rapat mungkin tahu beberapa hal yang kawan rapat kita tergelincir, ataupun ada sikap-sikap yang kurang baik pada kawan kita, walaupun yang namanya manusia, kita kena jaga aibnya. Tak boleh kita mendedahkan aib orang lain, apatah lagi kawan rapat kita. Ya, man tatabba'a aurata akhihil muslim tatabba'a Allahu auratah. Siapa orang yang mencari-cari tahu aib orang, Allah akan dedahkan aibnya. Man satara musliman satarahullah. Siapa orang yang tutup aib orang, maka aibnya akan ditutup oleh Allah. Faham dong? Tak boleh mendedahkan aib orang. Tak boleh mengaibkan sesiapa pun. Mengatakan fulan ini pendusta, fulan penipu, fulan pengkhianat, fulan. Husnul isgha' indal hadis, yang kelima. Syarat as-suhbah, husnul isgha', bersedia untuk mendengar ketika kawan bercakap. Jangan kita je suka bercakap, tak mau dengar cakap orang. Lah, kita kena bersedia untuk mendengar orang bercakap. Jangan kita mahu orang je yang dengar cakap kita. Tarkul mumarah wal jadal ma'ah, meninggalkan perdebatan dan berdialog atau berdebat. Yakni kalau dalam hal-hal perbezaan sikit apa semua, jangan sampai panjang dialog itu atau perdebatan itu sehingga boleh mengkeruhkan hubungan persahabatan. Kadang-kadang persahabatan yang sudah terbina sekian lama hanya berbeza pendapat sehingga berdebat sampai masing-masing nak menang dalam perdebatan, akhirnya terjejaslah ikatan persahabatan. Baginda Rasulullah SAW bersabda, ana za'im bi baitin fi rabadil jannah. Saya akan jamin akan suatu rumah di tepi surga. Liman tarakal mira'a walau kana muhiqqan.
bagi mereka yang meninggalkan perdebatan walaupun dia benar. Yani walaupun dia benar, kalau perdebatan itu boleh menimbulkan permusuhan, tinggalkan perdebatan itu. Ma dhalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal. Tidaklah terpesong satu kaum setelah mendapatkan hidayah melebihi daripada orang yang suka berdebat. Lebih-lebih lagi perdebatan yang tak ada faedah. Elakkan daripada perdebatan yang tak berfaedah atau perdebatan yang kita tidak memahami secara keseluruhannya. Perdebatan berkenaan dengan alamul malakut, tentang alam ma'rifah kepada Allah yang hanya orang-orang tertentu boleh memahami, kita pun nak berdebat pasal hal demikian sementara kita pun belum memahami hakikat kedudukan tersebut. Elakkan daripada perdebatan yang kita tidak sampai akan jangkauan kita ke tempat tersebut. Nak berbicara tentang ilmu hakikat dan yang mendalam. Bila bukan ahlinya, jangan sibuk berdebat. Tarkul mizah al-mufrid, yang ketujuh, meninggalkan gurauan yang melampau. Jangan buat prank yang boleh menyakiti perasaan orang. Jangan buat gurauan yang boleh menyebabkan orang marah. Tak boleh. Nak bergurau silakan, tapi jangan melampau. Baginda pun bergurau, tapi tidak melampau. Ketika ditanya, ya Rasulullah, engkau pun bergurau? Ya, aku bergurau, tapi aku tidak bergurau kecuali dengan jujur. An yunadihi bihabbil asma ilaih, memanggil kepada teman dengan nama yang terbaik. Jangan memanggil kawan kita dengan nama yang ia tak suka. Jangan memanggil nama kawan kita dengan gelaran yang tak baik. Gelaran yang keji atau gelaran yang tidak elok, tidak indah kata-katanya. Namun panggillah kawan dengan dengan panggilan yang terbaik. Baginda Rasulullah SAW memanggil sahabatnya dengan panggilan yang terbaik. Panggil kepada Sayyidina Umar, "Ihan ya laka ya ibn al-Khattab," katanya, wahai anak kepada Khattab. Panggil kepada Sayyidina Ali, "Ya Aba Turab, qum ya Aba Turab." Abu Hurairah namanya Abdurrahman dipanggil Abahir. Sehingga gelaran-gelaran itu disenangi oleh sahabat Nabi SAW dan Nabi panggil kepada sahabat-sahabatnya dengan gelaran yang baik. Hatta kepada budak kecil. Katanya memanggil kepada seorang kanak-kanak, "Ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair?" Aba Umair, Abu Umair, padahal masih kecil lagi. Dipanggil dengan panggilan yang baik. Ya. Tidak boleh memanggil panggilan dengan yang gelaran yang ia tak suka. Ya. Si botak contohnya. Atau panggilan, walaupun dia memang botak, tapi kalau dipanggil dengan panggilan itu dia tak suka, maka tak boleh memanggil orang dengan gelaran yang dipanggil itu tak suka. Justru panggillah dengan panggilan yang dia suka. An yusni'a alaihi inda aqranihi wa yashkuruhu inda sani'ihi khairan. Hendaklah ia memuji kawannya di hadapan kawan-kawan yang lain dan berterima kasih atas perbuatannya yang baik. Kita berkawan dengan teman kita dan teman kita banyak berbuat baik kepada kita. So, tanda persahabatan kita dengan dia adalah menceritakan kebaikan kawan kita. Ini fulannya begini, dia istiqamah, dia rajin datang, dia begini, dipuji. Kalau hal-hal atas perbuatan-perbuatan yang layak untuk dipuji. Di hadapan sahabat-sahabat atau teman-teman yang lainnya. Tujuannya adalah memberikan penghargaan kepada ihsan yang dilakukan oleh kawan kita daripada kebaikan. An yadubba anhu fi ghayabihi idza ta'arrada ahadun li ardihi aw dinihi. Hendaklah dia membela kawannya walaupun dalam keadaan ketiadaannya
kalau ada sesiapa yang mengaibkan kawan kita. Kita dok sembang dengan beberapa orang, kemudian dia cerita tentang si fulan tuh begini-begini, mengaibkan. Yang diaibkan tuh kawan kita. Dan kita tahu itu tak betul. Maka dalam hal ini kita kena bagi tahu kepada yang mengaibkan tadi untuk menegur kepada dia kalau perbuatannya itu adalah salah. Wabil hadis Nabi Muhammad SAW bersabda, tiada sesiapa yang membela kehormatan kawannya di masa ketiadaannya saat diaibkan oleh orang lain, maka Allah akan menjaga kehormatannya saat kehormatannya diaibkan oleh orang lain. Orang yang tak membela kehormatan sahabatnya ketika diaibkan, Allah tak akan membela kepadanya ketika ketika marwahnya diaibkan. Hak persahabatan, jaga kehormatan sahabat kita di hadapan sesiapa sahaja. Kalau diaibkan kita kena bela. Kalau betul lah, kalau kawan kita dalam keadaan betul, kita kena bela, tak boleh diam. Kita kena bagi tahu. Nah, wa an yansahahu bilutfin wa husna ibarah. Bila ingin menasihati kawan kita, nasihati dengan lemah lembut, dengan kata-kata yang halus, jangan kasar. An ya'fu an zallatihi wa la ya'ib alaih. Memaafkan akan ketergelincirannya dan tidak mengaibkan akan ketergelinciran tersebut. Namanya manusia, terlepas kata, terlepas bahasa, mungkin menyinggung perasaan. Tak boleh kita menyikapi kepada kawan kita karena ketergelinciran kata-katanya, lalu kita pun putus hubungan. Mulu sekarang jangan cakap dengan aku, tak boleh. Yang tergelincir pada kata-katanya dimaafkan, bagi tahu supaya tidak mengeluarkan kata-kata yang boleh menyakiti orang lain. An yad'uwa lahu fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Mendoakan kepada kawan kita di masa hidupnya dan setelah wafatnya. Dan doa an dhahril ghaib mustajab. Mendoakan kawan, mendoakan orang lain tanpa yang didoakan itu tahu, itu bagian daripada doa yang mustajab. An yuhsina ila ahlihi wa aqaribihi. Berbuat baik kepada ahli keluarga kawan kita dan juga kepada kerabatnya. Faham dong? Yani bila jumpa ayah kawan kita datang ke madrasah, datang pergi jumpa kepadanya, apa kabar Pak Cik, sehat? Ambilkan air. Apa sebab? Ini ayah kawan aku nih. Jadi kebaikan itu bukan terhad kepada kawan saja, kepada orang-orang yang ada kaitan dengan kawan kita. Orang tuanya ke, saudaranya ke. An yusina ila ahlihi wa qaribihi. An yukhaffifa anhu fala yukallifuhu syai'an min khususiyatihi. Tidak memberatkan kepada kawan kita. Hendaklah meringankan kepada kawan kita dan tidak memberikan bebanan yang berat dalam tugasan ke, dalam persahabatan ke. Jangan berkawan dengan kawan yang kawan tu disusahkan, diberikan tugasan-tugasan yang berat, disuruh-suruh dengan tugasan yang dia berat. Tidak demikian persahabatan. An yakunu shadiqan fi suhbatihi fi sirrihi wa alaniyatihi. Hendaklah dia jujur dalam persahabatan itu, baik secara terang-terangan atau secara tersembunyi. Yani jangan nampak dengan kawan ketika jumpa kita baik, di belakang kita maki. Tak jujur dalam persahabatan. Kemudian yang ke-17, an yabda'ahu bis-salam inda liqa'ihi wa an yuwassi' lahu fil majlis wa an yuwaddi'ahu inda qiyamihi. Hak persahabatan itu juga kita mendahului dengan salam kalau kita berjumpa, memberikan ruang untuk duduk dalam majlis yang dia datang. Yani kalau dalam majlis ada ruang sedikit, nampak kawan baru datang, mari sini, duduk sebelahnya. Bagi ruang.
wa an yuwaddi'ahu 'inda qiyamihi. Dan ketika kawan kita nak balik, kita pun yuwaddi'ahu, maksudnya menghantarkan kawan untuk balik. Maksudnya menghantarkan tu bukan menghantarkan sampai ke rumah, menghantarkan sampai berdiri, dihantarkan ke tempat di mana dia akan balik, ada depan pintu rumah ke atau sampai pada keretanya. Demikian baginda Rasulullah SAW ketika menghantarkan Sayyidina Mu'adz bin Jabal, dihantarkan sampai dekat batasan kota Madinah untuk berangkat pergi ke Yaman. Dihantar oleh Nabi, didepankan oleh Nabi SAW. Yang ke-18, alla ya'taridha ala kalamihi. Alla ya'taridha ala kalamihi, jangan melawan atau jangan menolak pembicaraannya. Maksudnya jangan mengcounter pembicaraannya, biar dia selesai dulu berbicara. Nah, lepas itu kalau ada pandangan, bagi tahu pandangannya. Tapi tidak menolak terus. Yang terakhir yang ke-19, an yu'amilahu bima yuhibbu li nafsihi an yu'amal. Dalam menyikapi kepada kawan itu dengan sikap yang dirinya suka untuk disikapi oleh orang lain. Bergaul dengan menyikapi kepada kawan sebagaimana kita suka untuk disikapi oleh orang lain. Kalau kita suka dihormat, maka hormat kepada kawan kita. Kalau kita suka dijamu, kita jamu kepada kawan kita. Macam mana kita ingin kita diperlakukan, itulah yang perlu kita perlakukan kepada kawan kita. Moga-moga Allah SWT berkati kita, dan moga-moga Allah SWT pertemukan kita dengan kawan-kawan yang bertakwa, yang memiliki akhlak yang baik, yang berakal jernih, dan juga kawan yang zuhud, dan juga kawan yang memiliki nilai-nilai murni dan moral yang tinggi. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah pilihkan kepada kita kawan yang memiliki 5 sifat tadi ya. Apa? Akal yang jernih, kemudian akhlak yang baik, ketakwaan yang tinggi, adab dalam berilmu, dan juga zuhud di dunia. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita yang terbaik bagi kawan-kawan kita untuk mendapatkan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufiq. Hal min munsyid yunsyid. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bika qad safat min dahrina al-ayyamu wa tasharrafat biwujudika al-awamu. Bika qad safat min dahrina al-ayyamu wa tasharrafat biwujudika al-awamu. ولك المحامد كلها أوتيتها فترى فقد نشرت لك العلام. أوتيت من فضل المهيمن منحة ما تستطيع تخطها الأقلام. فلك التقدم في الفضائل كلها فاقدم فأنت لمن سواك أمام. والفخر فيك تجمعت أوصافه فلك العلا والمجد والإعظام. أنت الذي هدت الجمال بأسره وبنور وجهك يضمحل ظلام. أنت الذي حار النهى في وصفه وبحسنه قد تاهت الأحلام. يا أولا قد قدمتك إرادة سبقت وفضل الله والإنعام.
فلئن برزت إلى الشهادة آخرا فوجود روحك للورى قدام. الله أكبر ما بلغت لرتبة إلا ونادتك المرام أمام. فلك الترقي والتلقي لم يزال ولك الملائك في العلا خدام. يختارك المولى نجيا بعدما جاوزت مالا للعقول يرام. ودنوت منه دنو حق أمره فينا على أفكارنا الإبهام. يا سيد الكونين يا خير الورى وافاك ممن يرتجيك نظام. عبد بحبك لا يزال مولعا وله إليك تشوق وميام. حب تمكن في الحشا فلناره بين الأضال والجنوب درام. فأجزه يا غوث اللهيف بنفحة تشفى بها الأمراض والأسقام. يا من عليه مولعي في كل ما أرجو ومنه الفضل والإنعام. ما أمك الراجون إلا أدركوا من فيض جودك والعطاء ما راموا. وعليك صلى الله يا علم الهدى ما غردت فوق الغصون حمام. والآل والأصحاب يا نعم الأولى سبقوا أصحاب الكريم كرام. والحمد لله رب العالمين. كرما ورزق الكل حلالا دائما واخر القيا علماء نحظى بخير ونفع كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وقرب الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وفرستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء صاب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ظاني الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش السحب والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه درجة مداد كلماته. تقبل الله منكم.